Mandari natia matibu tukana kalumu disuksa daman kufani ya zamzamiti ya temira jalala kuna Hello Hello Hey Nyusin Hello, I'm Mani Dana I'm Mani Mala, I'm going to tell you I'm going to tell you what I'm going to tell you I'm going to tell you what I'm going to tell you I'm going to tell you Hey. Nisi. Bana. Dira adi standi ben. Bana mati nal.
أزدمت أتزدم ولا مال بنتامي ولا دي سمال بنتامي تي حديدة أبصافة أنا كميتة إيش ما خاب الأولاي إن كان فتني بالغو ما تي سمال يكنا غورتو يا خاولا تنطلع مال بنتان Mbanu eh? Ingkang fatu buat ifan temka. Bocor nama dia nomor rawang kanyim bini. Ati kangkang fane dia mbo nomor rangkang fatu abam mana adu fudiam kaku noru fujira. Abam mana adu fujira dia balak ya dia minta latam tate. Rumah dia mau ini rumne. Mana kam kabda? Mana kabda enje? Mana kaiti mitio balaiti mana yang makia enggak abam mana? Lufu? Enj? Baba. Ne matu mati? Ani wang wang tembeku mana kayaknya gara-gara jira, kafiat dunia tu jiran bulan hari gua. Ani wang bakatan jiran ini biar ala kan jiran ini jadukum. Untuk negar. Amma ala kan jiran ini san? Negar. Oljame sabah oljame seti. Anke amana tak tembeku gatari jiran. Jarti sati fi obleiti sati fi jarti tati. Kami orang apa cerita? Akam amma malik ini waram. Bisang kita dulu. Amal itu dia, sah? Bisang ni si kanal apa lo kasih way? Iga apa mati? Nampak kan? Mereka apa datun manu afuri sekutu amir kira? Berisi? Enyu fi enyu tu tu? Anjing bena, mula kerana kadi cani perujur. Nama nama ada bena, nama nama juru bena, nama nama hangga tadi. Anjing bena nuci. Sama. Sekarang nama apa dia? Oh fi kita. Kadai lagi ada mula kita ni sah. Datang sebab. Datang amir ingat. Naga. Anamnya tu kau makan rakan rakan jiru bakatan rakan. Nam tok kau nak kerja? Kau nak video urusan ni? Abu Rabu man kalau orang dah tahu orang pinu aku. En? Ana En muda. Mana sih kau? Mana hari mana? Mana sih kau? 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 You never know. Mau kumpul makan? Alai jadi. Tapi orang sebab apa tu? Orang tu nak korban. Siapa? Eh? Alai. Nak apa? Siapa? Jep sah. Alai jep. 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 Berat sah, sama, bro, mas, oh, oh ya, oh dah, mana cakap dia, ayah makan, lagi, lagi cakap dia, lagi, buat dia jauh, lagi, mana dia, Ayah, apa yang saya bahagia buat hasil yang kita tahu? Apa yang saya bahagia?
والله يا ابني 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 وال